Hi. Hi. My name. My name is. Is. Hazel. Hazel. I. One. Get. Get. One. One. Thousand. A day. Subscribe. Yeah, one. Say hi. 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 Hazel. Hi. Oh no! Wow! Ah, apa nak kau? Nak Tintin. Ba? Ba? Du? Nabi? Tuku? Bau? Gagal pun mata. Gagal pun lup. Gagal pun jadi mangsa. Luput. Bai? Capu? Baba he. Wawa. Ah, wawa. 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 Ah, your puppy name. Wawa. Mana dia? Wawa. Cuba cuba eh. Abe. Ijo, my name is Ijo. No more finish. Aba, baby. Nhanh đủ luôn. Đâu? Wow, my daughter very pretty. Mama. Baik bunsu ah. Nice. Pretty. So pretty. Hello. Don't checking ke? Silent ke? Berubah. Berubah pun. Masa ngelentik ke tai? Cepat yang nyentak dia berucun. Ya, mas kira nyucun ni. Oh. Tuh, puh. Gila ni. Ini cuma dulu. Ini yang nampak ni. Nanti. Tadi aku kulak. Nyamnya lagi kong nyak nyapu ya. Nyambok. Nah, tu cantik, tu penyai. Pi panak, tu penyai. Dia ni sembunyi. Dari dah kecil. Dah ngentik pun mata. Ah, lagi nuan mesti kenyak lagi ngentik ya. Saya kena kepiak. Diubah. Mau main. Dia baik. Dia ada bubunya dah ibu ya. Okey. Oh. Nak kena maskara. Maskaranya bakal nambah bulu. Si bulu RM30 tu beli dari Kelantan ni. Mau datang kemari. 30 mahal. Ngepos kali kah? Oh.
Cantik ada itu. Make mau pakai. Lipstick. Wow. Mbak, tattoo nemu lah cak. Bisa ya. Kali mata mau biru. Saya main. Ya tanda kita kan. Bukan ada. Genyak-genyak. Genyak. Tak ke mana? Emak. Keluar. Dan sebelahnya merah ni. Kan enggak? Kan buat. Cantiknya. Oh. Isabella. Isabella. Kamu ke buah dah. Kamu dah nyangguan. Cantik menyak. Awak. If you like me, please subscribe and share.